Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moin, ich bin der Halim. Ich studiere Diplom Fahrzeugtechnik an BHZ in Zwickau und schreibe gerade meine Diplomarbeit an einem Institut in Chemnitz in Sachsen. Da er noch kein Deutsch spricht, beziehungsweise vielleicht wenig Deutsch, nehme ich an, spreche ich in diesem Video halt auf Malaysisch. Mungkin sedikit tips daripada saya macam mana nak survive dekat GMI ataupun secara umum dekat German. So first of all, punctuality. For example, dekat sini, dekat German, orang German dia datang kadang-kadang 5-10 minit lagi awal daripada and kat sini tak ada janji Melayu. In comparison to GMI, kebiasaannya TTO akan tunggu korang ataupun paling teruk pun kena kunci. Kalau korang nak tahu, cuba datang lambat. Poin kedua, planning. Korang kena betul-betul plan apa yang korang nak kena buat kan, apa yang nak belajar. Sebab kalau tak plan, ibarat macam planning to fail. So basically kita kena ada matlamat dalam hidup kita. Pentingnya planning ni adalah supaya kita boleh prioritize kerja-kerja kita. Dan ini adalah juga poin saya yang seterusnya, which is priority. Part priority ni mungkin gaming, for example, korang kena prioritize exam untuk AS ataupun A2. Jangan fikir nak main game je. Saya pun sebenarnya main game juga, Dota 2 for example. Tapi kita kena manage kan, masa untuk main game dan masa untuk belajar. Tapi kena prioritize belajar. My next point is positivity. For example, kita fail subject ataupun tak dapat cope, kita kena ada right attitude supaya kita boleh naikkan diri balik, supaya kita tak down. For example, ada setengah kawan-kawan saya ada yang tak perform ataupun hampir-hampir nak tak lepas dekat GMI. Tapi bila datang Jerman, diorang boleh perform walaupun ada background yang kurang memberangsangkan. Basically, korang kena ada right attitude. Poin paling penting, buat passive question. Tak kisahlah korang dah habis sekali, 2 kali, buat lagi. Sebelum exam tu kalau boleh, go through sekali lagi, 2 kali lagi supaya lekat kat kepala. And ni sangat membantu sebenarnya untuk perform. And kalau tak faham, buat passive questions. Jumpa TTO, tanya soalan. Even kami kat sini pun ada passive question. Kalau tak faham, jumpa prof. And last perkara penting bagi saya dekat GMI ni, kalau boleh jangan fikir nak honeymoon. Korang akan main game, korang akan pergi shopping, Mid Valley ke. Sebab dekat GMI ni preparation kita untuk datang Jerman. So kalau preparation ni teruk, kemungkinan dekat Jerman pun boleh jadi teruk. Dan dengan ni juga saya nak ucapkan selamat berjaya dekat GMI. Good luck und viel Erfolg. Alles Gute und ich hoffe, wir sehen uns in Deutschland.